Muri okearka. Ulla pakupai ni buka liu jadi kena lah. Rona kiri tu barang baru. Roma kasrong eh, modal dalam nadi ke mudah nampat eh. Actually, unmai nana, nanam kata patah itu lah harshnya nadi ke dawai illah. Berayara berayar inor pone choose pernah kan, napi nadi illah. Apa rumah sangat suci pernah, naga malai character. Nikalah nama patah pinggal ya. So apa bende? Kahat kekak mudiah deh, apa? Sorry. Orang nadi kiri tahu lah, apa nadi cerun, buru ni berbar. Siri kaya matar, itu apa matar? Orang orang baru tak apa? Ia Vicky bestie, bende niheng bende kau bandar dah. Ia nalar kau macam mana? Ibar orang ya. Abi berbukit. Siri kaya mana? Dia mari dah feel. Anak itu apa? Siri kaya apa? Palla kaki.